Op gasak laut yang dikendalikan oleh Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom yang bertujuan untuk memerangi penyalahgunaan bot pam, kemasukan pendatang tanpa izin PTI dan kesalahan lain di Zon Selamat Sabah Timur S-Zone. Operasi ini berfokus di perairan Batu 3 hingga Batu 5 Tawau. Seramai 96 pegawai dan anggota penguatkuasaan terlibat dalam pemeriksaan 13 bot pam melibatkan 26 individu. 5 bot pam dirampas dan diserahkan kepada Jabatan Pelabuhan dan Dermaga Sabah JPDS, manakala 4 PTI ditangkap dan diserahkan kepada Jabatan Immigration Malaysia JIM Tawau. Operasi ini dianggap serius dan berupaya melumpuhkan aktiviti jenayah rentas sempadan seperti penyeludupan dan PTI. Pemilik bot pam diminta memperoleh lesen yang sah, sementara masyarakat diminta melaporkan aktiviti penyalahgunaan bot pam kepada Pusat Operasi Eskom. Haji Cik, alam mana?